Malam itu jalan raya terbentang sunyi dan kosong siuliola. Seluruh bandar telah mati. Jam di papan pemuka motosikal menunjukkan tepat pukul 2 pagi. Waktu di mana makhluk bernyawa sepatutnya sedang lena di ulit mimpi. Namun bagi Azman, malam masih belum berakhir. Matanya merah menahan kantuk dan badannya lenguh. Tetapi dia perlu melengkapkan satu lagi pesanan untuk mencapai bonus insentif mingguan yang dijanjikan. Tiba-tiba, telepon pintarnya bergetar kuat, diikuti bunyi notifikasi yang memecahkan kesunyian. Jantungnya tersentak apabila melihat skrin telepon. Lokasi yang tertera adalah sebuah kawasan perumahan, flat lama yang dikenali penduduk tempatan sebagai kawasan mati. Desas-desus mengatakan blok itu sudah lama dikosongkan selepas beberapa kejadian misteri. Namun aplikasi penghantaran itu tetap menunjukkan pesanan yang sah. Perasaan berat hati menekan dadanya. Naluri lelakinya menjerit supaya dia menolak pesanan tersebut dan pulang ke rumah. Namun, bayangan uang bonus yang diperlukan untuk membayar sewa rumah memaksanya menekan butang terima. Dengan nafas yang berat, Uzman memulas pendikit motor, membelah kepekatan malam menuju ke alamat yang sepatutnya tidak berpenghuni itu. Tidak menyadari bahwa keputusan mudah itu bakal intrakan dirinya ke dalam satu mimpi ngeri yang nyata. Osman memasuki perkarangan flat tersebut dengan perasaan yang semakin tidak enak. Lampu jalan di situ sudah lama tidak berfungsi, membiarkan kawasan itu ditelan kegelapan pekat. Hanya cahaya lampu motornya yang malap menyuluh jalan yang berlebang lubang dan dipenuhi sampah sarap. Blok-blok bangunan itu berdiri kaku seperti batu nisan gergasi di tengah malam, dengan tingkap-tingkap gelap yang melopong seperti mata yang tidak bernyawa. Sebaik sahaja engine motor dimatikan, kesunyian yang melanda tempat itu terasa begitu mencengkam. Tiada bunyi angin, tiada bunyi kendaraan, hanya bunyi nafasnya sendiri yang kedengaran kasar. Bau hapak campuran sampah reput dan lumut basah menusuk ke dalam rongga hidungnya, membuatkan tekaknya terasa loya. Sebelum melangkah, Osman meraba saku jaketnya secara spontan untuk memastikan duit shilling baki ada di situ. Jantungnya berdegup laju apabila mendapati poket itu kosong. Dia baru saja memasukkan segenggam shilling ke situ selepas pesanan terakhir tadi. Dia meraba-raba dengan panik, membalikkan poket itu, namun tiada apa-apa yang jatuh. Duit itu lenyap begitu sahaja tanpa sebarang bunyi, seolah-olah diambil oleh tangan gaib yang sangat pantas. Azman Kuba menepis pikiran negatif yang mula menerjah mindanya dengan memujuk hati bahwa mungkin duit itu tercicir di jalanan. Dia melangkah masuk ke lobi lift yang suram. Pintu lift itu terbuka separuh, tersangkut dan berkarat, menampakkan ruang gelap gelita di dalamnya yang berbau hancing. Azman menyadari dia tiada pilihan lain selain mendaki tangga ke tingkat 14. Dia mula melangkah naik. Satu demi satu anak tangga didaki dengan beban bag makanan di belakang badan. Suasana di tangga itu jauh lebih menakutkan berbanding di luar. Dinding-dindingnya penuh dengan contengan liar dan kesan terbakar. Setiap langkah kakinya menghasilkan gema yang memantul jauh ke tingkat atas dan bawah, seolah-olah memberitahu seluruh bangunan itu tentang kehadirannya. Apabila dia tiba di tingkat 5, telinganya menangkap satu bunyi yang aneh. Dari tingkat atas, kedengaran bunyi tapak kaki kecil berlari-lari di atas lantai simen. Bunyi itu pantas dan ringan, tap, tap, tap. Sebelum berhenti secara tiba-tiba, Osman kaku di tengah tangga, mendongak ke arah kegelapan yang menyelimuti tingkat-tingkat seterusnya. Dia coba meyakinkan dirinya bahwa itu hanyalah bunyi tikus yang berkeliaran, atau mungkin kucing yang sedang bermain. Tetapi jauh di sudut hati, dia tahu bunyi itu terlalu jelas dan berat
untuk seekor hayuan kecil. Dia meneruskan langkah dengan lebih perlahan. Matanya melilau ke setiap sudut gelap. Perasaan seperti sedang diperhatikan semakin kuat mencengkam jiwa. Dia terasa seolah-olah ada berpasang posung mata yang sedang mengintipnya dari sela-sela pintu rumah yang terbuka sedikit di setiap tingkat yang dilaluinya. Bulu romanya meremang kasar. Setiap kali dia menoleh ke belakang, dia hanya melihat kegelapan kosong. Namun nalurinya memberitahu bahwa ada sesuatu yang sedang mengekorinya, bersembunyi di balik bayang-bayang. Sebaik sahaja dia berpaling. Keletihan fisikal mula bercampur dengan tekanan mental yang dahsyat. Bunyi tapak kaki kecil itu kembali kedengaran. Kali ini disertai dengan bunyi si kanekan guli jatuh yang melantun-lantun, bergema menuruni anak tangga. Semakin hampir dengan kedudukannya, bunyi guli itu melantun dengan irama yang tajam. Ia adalah bunyi permainan kanak-kanak yang sepatutnya ceria, tetapi di lorong tangga yang sunyi ini, ia kedengaran seperti satu amaran. Osman mengetap gigi, memaksakan kakinya yang semakin berat untuk terus melangkah. Berharap dia dapat menyelesaikan tugas ini sebelum terlambat. Nafas Osman tersikat sekot sebaik sahaja kakinya memijak lantai tingkat 14. Lorong di tingkat paling atas itu jauh lebih gelap dan sunyi berbanding tingkat-tingkat lain. Seolah-olah cahaya bulan pun enggan menyentuh kawasan tersebut. Dia melangkah perlahan-lahan menyusuri koridor yang panjang itu. Matanya liar mencari nomor unit rumah yang tertera pada aplikasi. Suasana di situ terasa begitu berat, seakan-akan udara di sekelilingnya menjadi pekat dan sukar untuk disedut. Akhirnya, dia berhenti di hadapan sebuah pintu kayu yang kelihatan sangat usang. Cat pada pintu itu sudah menggelupas teruk, menampakkan kayu yang reput dimakan anai-anai, manakala nomor rumahnya hanya tinggal separuh tergantung sengit. Debu tebal menyelimuti setiap inci permukaan pintu itu, membuktikan bahwa tiada tangan manusia yang menyentuhnya selama bertahun-tahun. Osman menelan air liur yang terasa berpasir. Walaupun segala sendi di tubuhnya menjerit supaya dia berpaling dan lari, rasa tanggung jawab memaksanya mengangkat tangan. Dia mengetuk pintu itu sebanyak 3 kali. Bunyi ketukan itu bergema kosong di lorong sunyi. Namun, tiada sebarang jawaban, hanya kesunyian yang membalas. Satu kesunyian yang menekan gegendang telinga. Dia menunggu beberapa saat, berharap agar pelanggan itu akan muncul. Namun, tiada tanda-tanda kehidupan. Tiba-tiba, tombol pintu yang berkarat itu berputar perlahan dengan sendiri, mengeluarkan bunyi kriuk yang panjang dan menyakitkan hati. Pintu itu terbuka sedikit demi sedikit, mendedahkan ruang dalam rumah yang gelap gelita. Cahaya samar dari lampu koridor menyelinap masuk, menyuluh ruang tamu yang kosong tanpa sebarang perabot. Lantainya kotor dipenuhi sampah sarap dan sawang bergantungan seperti tirai buruk di setiap sudut. Osman terpaku di ambang pintu. Matanya kuba menembus kegelapan di dalam. Tiba-tiba, satu bau yang sangat busuk bau, hanyir seperti darah, lama bercampur kapur, berus menerjah masuk ke dalam hidungnya. Dia menutup hidung menahan loya. Namun matanya tertangkap satu pergerakan di sudut siling ruang tamu itu. Di sana, dalam kegelapan yang paling pekat, sepasang mata merah menyala, sedang merenungnya dengan tajam, tidak berkelip walau sesaat. Jantung Osman seakan-akan berhenti berdegup. Cahaya malap itu mendedahkan susuk tubuh kecil seperti kanak-kanak, tetapi kulitnya berwarna hijau lumut dan berkedut seribu. Makhluk itu sedang bertengger terbalik di siling seperti seekor cicak gergasi, dengan perut yang buncit dan tangan yang kurus kering mencengkam permukaan simen. Ia menyeringai luas, menampakkan barisan gigi tajam yang runcing dan hitam. Osman serta-merta menyadari bahwa itu bukanlah kanak-kanak sesat, melainkan toyol
yang sedang kelaparan menunggu mangsa. Makhluk itu mengeluarkan bunyi mendesis yang kasar. Sebelum mula merangkak, pantas menuruni dinding menuju ke arahnya. Tanpa membuang masa, Osman memusingkan badannya dan memecut lari sekuat hati menuju ke tangga. Dia tidak lagi peduli tentang pesanan atau beg makanan yang digalasnya. Nyawanya kini menjadi taruhan. Di belakangnya, bunyi tapak kaki kecil yang berlari laju kedengaran semakin hampir, disertai dengan suara ketawa halus yang nyaring dan menyakitkan telinga. Suara itu seolah-olah mengejek ketakutannya, bergema di setiap tingkat yang dilaluinya. Azman melompat menuruni anak tangga dua demi dua. Kakinya hampir terseliuh beberapa kali, namun adrenalin memaksanya terus bergerak. Dia dapat merasakan hembusan nafas panas di belakang tengkuknya, seolah-olah makhluk itu sudah berada betul-betul di atas bahunya. Sebaik sahaja dia tiba di tingkat bawah, Azman meluru ke arah motosikalnya. Dengan tangan yang menggeletar hebat, dia meraba saku seluarnya untuk mengambil kunci motor. Namun darahnya tersirap apabila mendapati saku kanannya kosong. Kunci itu tiada di situ. Panik mula menguasai dirinya apabila bunyi ketawa itu semakin kuat menghampiri pintu keluar lobi. Dalam keadaan kelam kabut, dia menyeluk saku kiri dan akhirnya jari jemarinya menyentuh besi sejuk kunci tersebut. Tianya telah beralih tempat secara misteri. Dengan nafas yang hampir putus, dia menghidupkan enjin dan memulas pendikit semaksimum mungkin, memecut keluar dari kawasan flat puaka itu tanpa berani menoleh ke belakang lagi. Osman pulang ke rumah dalam keadaan demam panas yang mengejut, menggigil di bawah selimut tebal selama 3 hari berturut-turut. Ingatan tentang mata merah dan kulit hijau makhluk itu terus menghantuinya setiap kali dia memejamkan mata. Apabila dia akhirnya mempunyai kekuatan untuk memeriksa beg makanan yang masih tersangkut di motornya, dia mendapati bekas makanan itu hanya berisi daun-daun kering yang reput. Seolah-olah makanan itu telah ditukar oleh alam lain. Lebih menyeramkan apabila dia membuka dompetnya. Kesemua uang tunai hasil titik peluh kerjanya minggu itu telah lesap sepenuhnya tanpa meninggalkan sebarang jejak. Kejadian ini menjadi pengajaran yang dia tidak akan lupakan seumur hidup. Sesetengah pesanan tidak sepatutnya diterima, terutamanya jika ia membawa Anda ke lokasi yang sudah lama dilupakan oleh manusia, tetapi masih dihuni oleh entiti lain. Jika Anda sedang bekerja lewat malam dan tiba-tiba terdengar bunyi guli jatuh atau tapak kaki kecil berlari di belakang Anda, janganlah sesekali menoleh. Teruskan perjalanan Anda, karena mungkin ada sesuatu yang sedang menunggu untuk menumpang pulang. Jangan lupa untuk melanggan saluran ini dan kongsikan pengalaman aneh Anda di ruangan komen di bawah.